Asia News. Inilah perangai Anwar Ibrahim. Kita dapat tahu perangai sebenar dia. Iaitu ianya membuktikan bahawa Anwar Ibrahim ni pembohong besar. Apa saja yang berkaitan dengan Melayu, Anwar sanggup persoalkan. Kemudian dia nak terjemah. You kata okay, God in English, Lord in English, but in Malay, it must be Allah. No, you can't use Allah. Then you argue, but the Arabs, Muslims use Allah. The non-Muslim Arabs also use Allah. Anwar sanggup sebut dengan tujuan untuk mendapat sokongan bukan Melayu. Perkataan Allah pun gaduh. And yang lawan ni not very religious anyway. Kalau saya merasakan wajib bagi saya menyatakan pendirian saya bahawa saya amat terkilan dan amat tidak bersetuju dengan langkah sedemikian. Kerana isu ini isu asas pokok yang paling besar dalam agama. Agama mana pun, tonggak yang paling besar ialah kepercayaan kepada Tuhan yang nak dia sembah. Kita Islam dengan Islam Allahnya. And in Malaysia, firstly Allah issue. I mean it's completely insane, if not ridiculous, to suggest that you can impose upon others, you know, non-Muslims, a law denying them the right to call their God whatever name. You can call any other name except Allah. So there's a law, but this can only come from a ruling establishment or clique that is myopic, racist, or clearly intolerant and undemocratic. Dr. Harundin keluar dalam satu akhbar menyatakan bahawa kufur bagi orang Islam sekiranya menyokong orang bukan Islam menggunakan nama Allah. Well, what are you? Do you support secular state or you support an Islamic state? If I don't support Islamic state because it's interpreted by so many in negative context. Dah lama tak jumpa, hati merata duka. Yang malam terbayang, oh nasibku malam. Kemana menghilang, tiada surat datang. Oh nasibku malang, Azizah tak datang. Oh nasibku nalang, tak datang, tak datang. Di penjara seorang, siang malam terbayang. Kemana menghilang, tiada surat datang. Yang malam terbayang, oh nasibku malang. Oh nasibku malang. Tinggal tak orang. Dia orang